Salam sejahtera. Saya Muhajir Asami. Berita Parlimen laporan lebih terperinci sepanjang hari persidangan Dewan Rakyat. Paparan utama malam ini Elak lompat parti sistem pilihan raya baru mempertandingkan senarai parti perlu diperkenalkan. Demi pendeposit penjualan lebih 76%, hasil TH Plantation akan dinilai semula. Sesi perbahasan usul menjunjung kasih titah Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong diteruskan. Seorang ahli parlimen mencadangkan satu sistem pilihan raya baru perlu diperkenalkan iaitu dengan mempertandingkan senarai parti bukannya calon bagi menyelesaikan masalah lompat parti di kalangan wakil rakyat. Cadangan disuarakan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz yang bertegas amat tidak bersetuju dengan ahli politik yang bertindak melompat parti kalau uh... bila kita ada pilihan raya atas lambang jadi bila kita menang sebagai contoh pada rengas bila kita menang BN menang pada rengas tapi saya tidak bertanding sebagai individu saya bertanding nama saya list parti saya jadi kalau BN menang situ maka parti akan tunjuk ahli parlimen kami bagi pada rengas Nazir Aziz senang Tambahnya melalui sistem itu juga, ia mampu membentras masalah rasuah dalam kalangan Ahli Parlimen. Namun, jelas Datuk Seri Muhammad Nazri, undang-undang lompat parti tidak boleh dimasukkan dalam perlembagaan kerana ia bercanggah hak asasi kemanusiaan yang turut merangkumi hak kebebasan bersuara. Sebelum itu, ahli parlimen beruas, Datuk Ngekoha mencadangkan undang-undang berkaitan lompat parti digubal dan dimasukkan dalam perlembagaan bagi mengekang tindakan lompat parti. Pembangunan dan naik taraf kompleks imigresen, kustom korentin dan keselamatan ICQS terbedu telah dimasukkan dalam rolling plan rancangan Malaysia ke-12. Justru, Ahli Parlimen Serian, Datuk Seri Richard Ahmad amat berharap rancangan itu akan menjadi kenyataan dalam tempoh rancangan dinyatakan. ICQS terbedu merupakan satu-satunya pintu masuk antarabangsa melalui darat Indonesia, Sarawak, Malaysia Malaysia, Sarawak, Indonesia melalui darat ICQS ini yang ada di tempat itu amat kecil usang kalau dibandingkan dengan ICQS yang ada di sebelah sana Ahad lalu, Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin ketika melawat kompleks tersebut berkata kerajaan sudah ada perancangan mengenai pembangunan pusat itu. Kabar gembira itu dijangka diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam lawatannya ke kompleks itu bersama Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg pada 26 Julai ini. Dalam isu lain, Datuk Seri Richard Riot juga mahu pembinaan sebuah pusat rehabilitasi perkeso dibina di Sarawak bagi menampung keperluan pekerja yang telah mengalami kemalangan industri. Ketika ini hanya ada sebuah pusat seumpamanya iaitu di Pusat Rehabilitasi Perkeso Tun Abdul Razak Melaka. Kerajaan Melusi Kementerian Pengangkutan diminta mengambil berat serta memperketatkan pelaksanaan SOP jarak sosial bagi mengelak jangkitan pandemik COVID-19 sekembali serius. Saranan dibuat Datuk Seri Dr. Richard Riehl mengambil contoh pengalamannya ketika menggunakan perkhidmatan udara domestik. Akan tetapi saya telah lihat dengan mata saya sendiri, bersentuh dengan keadaan itu sendiri, dalam pesawat. Saya ulang alik, Kucing Kuala Lumpur, Kuala Lumpur Kucing, oleh kerana persidangan parlimen. Dan saya nampak SOP ini tidak diamalkan sama sekali dalam pesawat. Masuk pesawat berhimpit-himpit. Duduk dalam pesawat pergerakan sosial itu. Tidak ada. Bangun mencelah ahli Parlimen Kinabatangan juga mahu perkara itu dinilai semula oleh pihak berkuasa. Saya amat bersetuju dengan cadangan serian, pandangan serian sebab perkara itu bertua pernah berlaku di China, di Korea dan di mana-mana. Iaitu apabila PKPB dilonggarkan sehingga apa ini pergerakan sosial itu tidak dapat dikawal maka gelombang kedua lebih dahsyat daripada gelombang pertama jadi apakah yang Muhammad Serian meminta kerajaan untuk revisit balik keputusan itu supaya khususnya pengangkutan pengangkutan penerbangan menjarakkan jumlah penumpang itu untuk rekod kerajaan telah membenarkan syarikat penerbangan beroperasi pada kapasiti penuh ketika tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP Pemulihan. Usaha kerajaan mengekang penularan COVID-19 sememangnya amat berkesan setelah PKP mula dikuatkuasakan pada 18 Mac lalu sehingga mendapat pengiktirafan dunia sebagai negara kelima paling berjaya menangani pandemik COVID tersebut. Ahli Parlimen Lanang Eli Slau Kiong Ying pula mahu kerajaan mewajibkan pemakaian pelitup separuh muka di tempat awam. Ini kerana kes positif COVID-19 semakin meningkat khususnya di Sarawak dengan kewujudan 8 kluster baru. Justeru saya menyuruh supaya kerajaan mewajibkan pemakaian pel litup muka di kawasan awam dan selain itu, cara pemakaian mask yang betul dan tepat serta cara betul disposal use face mask dengan izin juga perlu diwawakan melalui media sosial agar dapat mengurangkan wabak COVID-19 menular semula. Ketika giliran perbahasan ahli Parlimen Jelun, Datuk Seri Mukris Tun Dr Mahathir, perbahasan agak tegang. Ya, apabila hujah bekas menteri bekas menteri besar Kedah itu dikatakan cuba menghakimi kes ahli Parlimen Pekan dan isu 1MDB. Dalam parti Celahan dibuat ahli Parlimen Pasir Salak, Datuk Seri Tajudin Abdul Rahman. Balik-balik cerita Datuk Najib, Datuk Najib, 1MDB, Datuk Najib, 1MDB. Dah jadi Orang kata tak ada modal lain dah. Rakyat pun tak boleh terima. Benda ni nak cerita, cerita pasal yang berhormat pun banyak. Ahli keluarga yang berhormat pun macam-macam cerita. Banyak kalau kita nak cerita. Umat, uh, pak Jadi pak tak usahlah buat tuduhan. Salah. Tuduhan seolah menghakimkan. Biarlah mahkamah. Saya ucap terima kasih. Tunggulah masa. Uh, yang Buatlah aduan ke mahkamah. Bagaimanapun, keadaan berjaya diredakan yang dipertua Dewan Rakyat, Datuk Azhar Azizan Harun yang kemudian meminta Datuk Seri Mukris meneruskan perbahasan. Ahli Parlimen Bakri berharap akta jerebu merentasi sempadan yang telah dirangka semasa pentadbirannya boleh dibentangkan sebelum musim jerebu tahun ini. Ini kerana melalui akta itu, kerajaan boleh mengambil tindakan terhadap individu atau syarikat Malaysia yang menyebabkan jerebu di negara ini tanpa mengira di mana pembakaran berlaku jatang kuasa untuk merangka rang undang-undang telah pun ditubuhkan dan kerja-kerja telah pun bermula sebelum perubahan kerajaan. Saya ingin saya berharap bahawa kerja ini boleh diteruskan dan rang undang-undang boleh dibentangkan secepat mungkin sebelum musim jerubu tahun ini. Kerajaan juga diharap dapat meneruskan usaha pemekasaan Jabatan Alam Sekitar JS dan meneruskan proses mengkaji semula Akta Kualiti Alam Sekeliling AKAS 1974 sama ada digantikan dengan Akta Baru atau dipindah. Ia bagi memastikan keberkesanan JS dalam menangani pencemaran alam sekitar. Rancangan kerajaan terdahulu untuk menjual aset syarikat TH Plant Station Sendia Berhad, THP, dimiliki lembaga tabung haji, TH yang sedang dimuktamadkan dan akan dinilai semula. Jelas timbalan menteri di Jabatan Perdana Menteri Ahmad Marzuk Syari, penjualan ladang seluas 76,957 hektar atau 76.2% daripada keseluruhan aset akan dilihat kewajarannya atau tidak menolak untuk membatalkannya bagi menjaga kepentingan pendeposit dan aset-aset TH. Keputusan untuk menjual ladang-ladang ini telah dibuat semasa harga minyak sawit mentah CPO mengalami kejatuhan yang serius yang mana menyebabkan anak-anak syarikat tabung haji plantasi ini mengalami kerugian. Kejatuhan harga minyak sawit mentah ini adalah disebabkan oleh tindakan-tindakan kerajaan terdahulu yang tidak menjaga hubungan dagangan dengan negara China dan juga India yang akhirnya menyebabkan ekspor sawit kita jatuh mendadak. Untuk makluman ahli yang berhormat, pelupusan 70% kepentingan ekuiti di dalam THP YT Plantation Sendian Berhad kepada TDM Berhad Anak Syarikat Kerajaan Negeri Terengganu sedang dimuktamadkan dan penjualan tersebut adalah pada harga pasaran. Tambah beliau sejak Kerajaan Perikatan Nasional mengambil alih pemerintahan pada Februari lalu, keyakinan pelabur semakin meningkat. Manakala harga minyak sawit mentah kian memulih disebabkan hubungan dagangan antarabangsa kembali terjalin. Ahmad Marzuk menjawab pertanyaan ahli Parlimen Tanjung Karang, Tan Sri Noor Omar. Daripada itu, usaha lebih agresif sedang dilakukan untuk mempromosi minyak sawit Malaysia agar boleh menembusi pasaran baru di Afrika dan Asia Tengah. Manakala pasaran ekspor sedia ada komoditi itu ke negara utama iaitu India, China dan Kesatuan Eropah terus lagi, aktiviti penyidikan dan R&D untuk menghasilkan produk baru yang mempunyai nilai tambah bagi produk hiliran komoditi seperti animal feed berasaskan sawit. Yang ketiga, kita tingkatkan lagi asas pasaran ke negara-negara lain menerusi perundingan perjanjian perdagangan bebas FTA dua hala dan perundingan pelbagai hala anda, anda, atau serantau. Jelas Datuk Dr. Muhammad Khairuddin, pengecualian duti ekspor minyak sawit mentah CPO minyak isi rong sawit mentah CPKO dan minyak isi rong sawit diproses RBD PKO sehingga tahun ini turut dilaksanakan. India merupakan pengimport terbesar minyak sawit dan produk berasaskan sawit negara tahun lalu dengan kuantiti sebanyak 4.46 juta tan dengan nilai sebanyak 9.78 bilion ringgit. Datuk Dr. Muhammad Khairuddin menjawab soalan daripada Wakil Jelebu, Datuk Jalaluddin Alias. Pelaksanaan ibadah korban ketika Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP akan laksanakan dengan kaedah penggunaan sangkar bagi proses penyembelihan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata lebih 8 sangkar yang dihasilkan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mosti telah ditempah bagi pelaksanaan ibadah tersebut. Kita sudah edarkan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP Prosedur Operasi Standar SOP Ibadah Korban Sebagaimana yang saya sebut tadi Dengan terperinci Dan untuk pengetahuan yang berhormat Kami juga telah bekerjasama Dengan MOSTI Untuk melihat apakah uh, Perkara yang mungkin Dapat dilaksanakan dengan sebaiknya Ketika dilakukan ibadah korban Hasilnya kita telah menempah lebih daripada 8 sangkar yang telah di buat ataupun didemonstrasikan kepada kami dan kami akan laksanakan dengan sebaik mungkin. Hal ini kemungkinan besar akan dikembangkan di tempat-tempat lain jika sekiranya ia bersesuaian insya-Allah. Beliau menjawab pertanyaan ahli parlimen Dungun Wan Hasan Muhammad Ramli dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Zulkifli maklumkan beliau telah mengambil inisiatif mengarang dua buku sebagai panduan untuk rakyat lebih memahami khususnya mengenai pelaksanaan ibadah ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Buku bertajuk inilah Doaku dan Soal Jawab Fik boleh dapatkan secara percuma di Jawatan Perdana Menteri selain boleh dimuat turun secara dalam talian. Setakat ini, seramai 50,000 pengguna internet telah memuat turun buku-buku berkenaan termasuk menyebarkannya melalui media sosial seperti WhatsApp dan Telegram. Kebenaran diberikan kerajaan untuk surau-surau di wilayah persekutuan melaksanakan ibadah solat Jumaat menerima maklum balas memberangsangkan. Langkah itu antara inisiatif dalam mengatasi kekangan melaksanakan ibadah ketika krisis COVID-19 masih melanda negara. Jelasnya sebelum sebarang keputusan dibuat, pihaknya telah merujuk kepada ulama dan mufti di Arab Saudi mandangkan ia melibatkan hukum agama. Untuk menjustifikasikan hal ini, kami telah merujuk ulama-ulama sedunia termasuk Syekhul Azhar, Begitu juga pandangan daripada mufti Mesir dan juga pendapat di kalangan ulama-ulama di Arab Saudi termasuk Syekh Abdullah bin Bayyah begitu juga dengan pandangan Syekh Qarah Dari. Jadi apa yang kita putuskan kita laksanakan salat jumaat dengan penjarakan sosial dan dibenarkan untuk salat jumaat di luar daripada salat ruang utama. Persoalan mengenainya dibangkitkan oleh Wakil Syah Alam Khalid Abdul Samad. Datuk Seri Dr. Zulkifli berkata pihaknya telah melaksanakan tindakan proaktif bagi menyelesaikan isu berkaitan pelaksanaan ibadah ketika negara dilanda pandemik COVID-19 seperti mengadakan mesyuarat jawatan kuasa muzakarah khas Majlis Kebangsaan bagi Ahli Ewal Agama Islam sebanyak tujuh kali. Hasil daripada mesyuarat AS itu, beberapa garis panduan seperti kedudukan staf solat, pelaksanaan ibadah korban dan tips menghadapi COVID-19 telah dikeluarkan. Projek kereta nasional ketiga adalah projek yang dibiayai oleh syarikat swasta dan kerajaan menerusi dasar automotif negara NAP 2020 hanya memberikan insentif kepada projek tersebut. Justru tegas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Sri Muhammad Azmin Ali, kerajaan tidak akan menyalurkan sebarang peruntukan untuk projek kereta nasional baru itu. Perkara ini memang termaktub di dalam NAP 2020. Dan kita ada framework untuk memastikan semua kriteria-kriteria uh, untuk uh, national, new national car ini mesti dipatuhi. Dan sekarang ini kita mahu memastikan syarikat Bumi Putra yang telah pun diberikan tanggungjawab uh, untuk membangunkan dan bekerjasama dengan Mari ini dapat meneruskan usaha-usaha ini dan tidak ada peruntukan daripada kerajaan yang disalurkan kepada usaha ini. Ini adalah semua inisiatif pihak swasta. Beliau menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Pontian, Dato' Sri Ahmad Maslan. Kerajaan Perikatan Nasional telah membuat keputusan untuk meneruskan projek tersebut memandangkan ia adalah agenda dan rangka kerja untuk industri automotif masa hadapan. Seramai 65 juta rakyat Malaysia sudah memuat naik aplikasi My Sejahtera setakat ini. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata, aplikasi berkenaan telah membantu kementerian mengesan kontak rapat bagi kes positif COVID-19. Melalui My Sejahtera ini, satu perincian, satu aplikasi yang boleh memantau apa yang berlaku pada diri kita, Ha, pemeriksaan kendiri dan sebagainya, dan juga melalui Maesjahter ini boleh uh, dicari uh, di, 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 di manakah uh, kita berada dan sebagainya. Jadi kita menyarankan supaya uh, rakyat uh, di negara ini semua uh, download isi uh, ini dan uh, mengambil tanggungjawab ini uh, untuk menggunakan uh, Maesjahter apabila kita bergerak ke mana-mana sekalipun. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Kuala Kerai, Abdul Latif Abdul Rahman. Ditanya mengenai pembangunan vaksin COVID-19 antara Malaysia dan negara luar, Datuk Dr. Noor Azmi berkata usaha pembangunan vaksin global masih di peringkat awal. Meski banyak negara mendakwa mereka hampir menemui vaksin, hakikatnya ujian klinikal vaksin itu masih di peringkat awal dan memerlukan beberapa tahun lagi sebelum boleh dipasarkan. Skim gaji bagi graduan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM yang berkhidmat dalam sektor awam dan swasta akan ditambah baik. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamudi Abu Bakar berkata, berbincang mengenainya sedang dilakukan bersama kementerian dan agensi berkaitan. Jelasnya gaji permulaan semasa bagi graduan STEM terlalu rendah iaitu antara RM1,500 hingga RM2,000. Jumlah itu tidak sepadan dengan kemahiran dimiliki graduan. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi akan terus mempromosikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM secara berterusan dan lebih agresif bagi menarik minat golongan muda dalam bidang sains uh, bidang STEM. Ini termasuklah melancarkan kempen sains untuk semua bagi kita meningkatkan lagi pembudayaan sains. Namun demikian masalah yang uh, kita hadapi adalah tanggapan dan juga mungkin realiti di kalangan pelajar-pelajar uh, dan juga anak-anak muda yang risau bahawa mereka tidak akan dapat uh, pekerjaan yang setimpal dengan kelayakan mereka. Dan juga dari segi gaji pemula yang ditawarkan kepada graduan STEM ini adalah agak rendah. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Kemaman, C. Alias Hamid. Tambahnya, Kementerian Melalui Dasar Sains, Teknologi dan Inovasi Negara 2021-2030 akan mengukuhkan kerjasama sektor awam swasta untuk meningkatkan permintaan graduan STEM dalam pasaran pekerjaan. Ia termasuk melaksanakan program tajaan beasiswa dan latihan perindustrian. Cadangan meletakkan silibus pendidikan rukun negara dalam sistem pendidikan negara sedang dibincangkan Kementerian Perpaduan Negara dengan Kementerian Pendidikan dan Kementerian Pengajian Tinggi. Menteri Perpaduan Negara, Datuk Halimah Muhammad Siddiq berkata, langkah itu bertujuan memperkasa perpaduan dan integrasi nasional dalam kalangan masyarakat berbilang bangsa, sekaligus mengengkang isu perkauman dan ekstremisme. Kalau dulu kita ada pendidikan sivik, masa saya dulu ada pendidikan tata negara, kita nak masukkan balik. Eh, supaya dapat dipertimbangkan terutama daripada Kementerian Pendidikan Malaysia untuk kita serapkan kembali eh, pendidikan rukun negara ke sistem pendidikan negara melalui sekolah-sekolah di sekolah rendah dan sekolah menengah dan aktiviti sekretariat rukun negara bersama dengan pihak Kementerian Pengajian Tinggi. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Tampin, Datuk Dr. Hasan Baharun. Dalam pada itu, Datuk Halimah berkata kementeriannya komited untuk mewujudkan lebih banyak bandar raya perpaduan. Ketika ini, hanya Kuching, Sarawak memiliki status berkenaan. Perbincangan mengenainya sedang dilakukan bersama Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Mengambil kira pandangan orang ramai bagi menambah baik draft pelan tempatan Kuala Lumpur PTKL 2040. Draft itu akan dipamerkan kepada umum. Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Santar Kumar berkata ia akan dipamerkan sebaik sahaja pelan struktur Kuala Lumpur PSKL 2040 mula berkuat kuasa. Merujuk kepada penyediaan draft PTKL 2040, kajian tersebut telah dimulakan pada 18 Oktober tahun lalu dan dijangka selesai pada hujung tahun ini. bagi memastikan penyediaan draf PTKL 2040 mengambil kira kepentingan warga kota dan semua pihak berkepentingan beberapa sesi penglibatan awam telah dan akan dilaksanakan seperti berikut Sesi santai Datuk Pantai Kuala Lumpur bersama YB Ali Parlimen Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebagai wakil penduduk Sesi penerangan dan perbincangan kumpulan fokus bersama Persatuan Penduduk Komuniti Perniagaan, Badan Profesional dan Badan Bukan Kerajaan Beliau menjawab soalan wakil Shah Alam Khalid Abdul Samad. Jelasnya Dewan Bandaraya Kuala Lumpur telah menyediakan draft PSKL 2040 bermula 2 Januari 2018 bagi menggantikan PSKL 2020 dan dipamerkan kepada orang awam pada 18 Februari hingga 18 Mei lalu. Jelasnya PSKL 2040 dijangka akan diwartakan pada Disember 2020 bagi menggantikan PSKL 2020. Kerajaan akan meneliti keperluan untuk menyertai perkongsian kerajaan terbuka OGP dengan mengadakan perbincangan bersama kabinet. Kajian terperinci perlu bagi memastikan OGP tidak membawa impak negatif kepada negara ianya melibatkan agensi-agensi dan kementerian-kementerian yang lain. Maka dengan sebab itu isu-isu berkaitan dengan LGBT misalnya perlulah kementerian luar negeri rujuk kepada kementerian-kementerian yang terlibat untuk mendapat pandangan mereka. Begitu juga sama ada open government ini akan mengancam keselamatan negara kita. Pihak-pihak yang lain di kementerian khususnya Jabatan Perdana Menteri akan dirujuk termasuk Kementerian Pertahanan supaya kalau kita berhasrat untuk menyertai open government ini sama ada ianya boleh dikawal ataupun akan terancam. Datuk Kamarudin menjawab pertanyaan tambahan ahli parlimen jempol Datuk Salim Muhammad Sharif pada waktu pertanyaan jawab lisan. Cadangan penyertaan Malaysia ke OGP sebelum ini dibuat oleh kerajaan terdahulu sebagai merealisasikan tabir urus memperkasakan rakyat serta membasmi rasuah. Sekiranya 76 negara telah menyertai OGP yang telah ditubuhkan pada tahun 2011 oleh beberapa pemimpin dunia. Saksikan pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2020 di Dataran Perdana, Bangunan Perdana Putra, Putrajaya yang dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin Haji Muhammad Yassin, Perdana Menteri Malaysia pada hari Selasa, 28 Julai 2020, pukul 8:55 pagi. Saksikan di saluran berita RTM dan TV1. Bertemu kembali. Dewan Raya menzahirkan ucapan Selamat Hari Sarawak yang disambut secara rasmi di Bumi Kenyalang hari ini. Timbalan yang dipertua Dewan Raya, Datuk Seri Azalina Usman Said menyampaikan ucapan itu mewakili Ahli-Ahli Parlimen dan Kaki Tangan Parlimen sebelum memulakan sesi soal jawab lisan pagi tadi. Ahli-Ahli yang berhormat, hari ini hari Rabu. 22 Julai 2020, 2020 adalah hari Sarawak yang disambut setiap tahun oleh Negeri Sarawak. Saya mewakili seluruh ahli-ahli Dewan Rakyat dan seluruh anggota pentadbiran dan kaki tangan Parlimen Malaysia ingin mengucapkan selamat hari Sarawak kepada seluruh ahli-ahli yang berhormat di Sarawak khasnya dan semua rakyat Malaysia dan rakyat-rakyat di negeri Sarawak sekalian. Terima kasih. Hari Sarawak disambut pada setiap 22 Julai sejak 2016 bertemakan Sarawak Cemerlang. Sambutan kali ini berlangsung secara dalam talian dan disiarkan secara langsung melalui pelbagai platform media sosial. Jika berlaku pertambahan kes positif COVID-19 secara mendadak, Kementerian Kesihatan tidak menolak kemungkinan untuk menguasakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di kawasan terlibat. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Dr. Dr. Nur Azmi Ghazali menegaskan perkara itu susulan kewujudan 8 kluster aktif COVID-19 di Sarawak. Dalam sidang media di parlimen, Dato Dr, Dr. No Azmi menyatakan satu pasukan petugas khas akan diantar untuk meneliti situasi semasa di negeri itu sebelum keputusan untuk melaksanakan PKPD di lokaliti terlibat dimuktamadkan. Kata anyway, kalau kes mendadak tinggi dan banyak maka kerajaan akan bertindak. Macam kita buat dulu localised kan, lockdown. Ah ya, memang saya kata tadi bukan bukan seluruh negeri katakan di katakanlah di satu negeri di satu tempat di situlah 8 kluster Covid-19 yang masih aktif di Sarawak adalah kluster Sentosa, kluster tapak pembinaan, kluster syarikat kejuruteraan, kluster Mambong, kluster pusat perubatan, kluster Jupiter, kluster pasar Tutong dan kluster JT Kuching. Berita Parlimen berakhir di sini bersama-sama kita mencegah COVID-19. Terus amalkan kawalan kendiri bagi mengelak risiko negara kembali kepada tempoh PKP. Pakai pelitup separuh muka apabila berada di luar. Saya Mohan Chinasami. salam sejahtera dan selamat malam. we begin with local sports under 14 inter club football league icfl is back in action with and in its efforts to organise football development seminar as well as an under 14 football league in the country well after successfully organising the league for the first time last year icfl a platform for under 14 footballers to showcase their talent is now in the final phase to organise it again this year if it gets the green light from the national security council the nsc sekiranya diberi kebenaran daripada agensi yang bertanggungjawab jadi kami akan menghadkan setiap pasukan membawa penyokong-penyokong. Ah -penyokong. sebab norma baru ni memang memang baru bagi kami. Jadi kami terpaksa mengikut apa yang telah di di ditentukan garis-garis panduan oleh kerajaan. Jadi kita tak boleh nak nak melangkaui. Jadi apa yang diarahkan, apa yang dinasihatkan kami akan ikut dan patuhi. this year's edition is expected to feature 32 teams compared to 16 teams last year dato kamil was met after witnessing the signing of memorandum of understanding with gr travel and tours gr travel and tours is the main sponsor for super icfl cup this year with the cooperation from tourism malaysia And that concludes this evening's news at 10. In our top story, use of face masks compulsory in crowded areas. Join us again at 12:30 tomorrow afternoon for more updates on the latest happenings here and around the world. I'm Mohamed and Carlos. Stay tuned to Saloran Brita RTM and have a pleasant evening.